Selamat datang ke channel YouTube Cikgu Ainun Senior. Jangan lupa tonton, like, komen, subscribe dan share. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ohayou gozaimasu. Cikgu Ainun bersiaran dari Jepun. Feeling-feeling dekat Jepun. Okey, di kesempatan ini saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua subscriber dan semua penyokong-penyokong YouTube channel Cikgu Ainun Senyun. Ya, alhamdulillah saya telah pun layak untuk pergi ke challenge keempat dalam Akademi YouTuber Guru Malaysia. Terima kasih di atas sokongan anda. Saya sangat menghargainya. Jadi, jangan lupa teruskan sokongan. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada semua mentor dan sifu-sifu, terutamanya Yu Sufi, Yu Zuli dan semua mentor dan trainer di Akademi YouTuber Guru Malaysia, Ayu, dan sokongan daripada kaum keluarga, rakan-rakan, anak-anak didik dan semua sekali, terutama kepada subscriber saya yang kini berjumlah kira-kira 985 orang. Teruskan menyokong Road to 1K subscribers. Okey, anda semua terbaik. Terima kasih. Arigato gozaimasu. Bye. We'll be right back.